Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kita dalam Ari Channel. Kali ini kita akan potong bagian sini. Bagian tu bahas sikit. Macam pokok dah. Pokok semalu ada. Pokok macam semak. Okay, jom kita potong dulu.
Okey geng, dah selesai potong ah. Alhamdulillah, siap juga. Bagian sini. Nanti kita akan sambung lagi di video akan datang. Bagian depan. Okey, terima kasih kerana menonton video saya. Kita jumpa lagi di video akan datang. Assalamualaikum. Bye bye.